Seorang pengutip besi buruk mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Sungai Petani atas tuduhan menetak tangan bapanya sehingga putus Jumaat lalu. Tertuduh M. Subramaniam, 29 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Priscilia Hema Malini. Subramaniam dituduh melibas parang sehingga mengakibatkan tangan kanan bapanya putus. Perbuatan dilakukan di rumah bapanya di Lorong Angsana 4, Taman Keladi di Sungai Petani. Kes mengikut Seksyen 326 Kanun Keseksaan membawa hukuman 20 tahun penjara dan sebatan jika sabit kesalahan. Hakim Priscilia membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000. Mahkamah menetapkan 3 Mac untuk sebutan semula kes. Dalam kejadian itu, tertuduh mendakwa berang kerana bapanya sering bergaduh dengan ibunya. Mangsa berusia 53 tahun dikatakan menggunakan tangan kanannya untuk menahan daripada ditetak di muka oleh tertuduh.